Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa' wal intifa' wal ifada wal istifada wa du'a ila al-huda wa dalal al-khair ibtiqa wajillah qurbihi wa sawabihi ila hadrati sayyidina wa syafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam jami' masyayikhina wa syaikh musan ila ruhil al-imam Habib Salim bin Abdullah bin Umar al-Syatiri wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimina ammah wa man ammara hadzal makan sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi innallaha yatawashshahum birrahmah wal maghfirah wa yaskunul jannah wa yahtimu lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah 'adada ma fi 'ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah. InsyaAllah kita teruskan pengajian kitab Ar-Rahiqul Makhtum. Perjalanan kenabian baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana kita sampai pada fasal yang ke-7, ya, muka surat 93. Yakni di bawah naungan kenabian dan kerasulan. Peristiwa di Gua Hira. Gua Hira merupakan satu gua yang terletak di Jabal Nur, atau Bukit Cahaya. Kalau kita nak terjemahlah. Jabal, bukit, gunung, seperti kemudian An-Nur, cahaya. Jadi Bukit Cahaya atau Gunung Cahaya. Kalau tempat kita ni nak terjemah Jabalul Imsak, gunung tahan. Jadi amsaka yumsiku tu menahan. Sini kan tahan, menahan. Qawi kuat. Tahan tu imsak. Imsak tu kan kalau kita puasa kan imsak tu suruh tahan makan, tahan minum dan tahan semuanya. Jadi anti imsak tu menahan sebetulnya. Jadi belajar kat mana? Jabal Imsak. Di Gunung Tahan. InsyaAllah tak ada yang faham. InsyaAllah. Jadi Jabal Nur, letak daripada Gua Hira itu sendiri. Ya. Baik. Jabal, ingat puasa je. Jabal tu, ini puasa tu Imsak. Jabal Imsak. Baik. Apabila umur Rasulullah SAW hampir mencecah 40 tahun, ya, mendekati umur 40 tahun, maka Nabi Muhammad SAW ini suka berkhulwat, suka menyendiri. Renungan dan fikiran Rasulullah SAW terhadap hal-hal silam telah meluaskan lagi kecerdasan akal baginda SAW mengenai kaum baginda SAW. Kaum yang dimaksud adalah masyarakat Mekah pada masa tersebut. Selama 40 tahun, lebih kurang lah, walaupun hidup di Bani Sa'ad selama 4 tahun Nabi, lebih kurang hidup 36 tahun di Mekah. Dengan segala peristiwa yang dilalui oleh Rasulullah SAW, Rasulullah semakin berfikir perkara-perkara atau peristiwa-peristiwa yang berlaku di kota Mekah itu sendiri, banyak yang tak kena. Akhirnya Rasulullah ini suka menyendiri, suka merenungi dan suka bertafakur.
Ketika itu Rasulullah SAW mula merasa ingin bersendirian. Dalam bahasa tasawufnya disebut khalwah atau al-uzlah. Ya. Kalau khalwah itu lebih ke menyendiri. Kalau uzlah ini lebih menjauhkan daripada keramaian. Jadi tak semestinya orang khalwah itu akan uzlah. Khalwah kita dalam bilik boleh, walaupun bilik rumah kita ramai orang di luar. Tapi kalau uzlah memang menjauh diri dari keramaian, pergi kat bukit. Jadi seperti Nabi ini maknanya setiap uzlah itu khalwah, tapi bukan semua khalwah adalah uzlah. Sebab kalau uzlah itu pasti menyendiri, sekali mengasingkan daripada keramaian. Tapi kalau khalwah menyendiri walaupun di dalam keramaian. Itu yang yang dilakukan oleh baginda Nabi Muhammad SAW ketika mendekati usia 40 tahun. Baik. Rasulullah SAW mengambil bekal roti gandum dan lalu pergi ke Gua Hira di atas Bukit Nur atau Jabal Nur yang jauhnya kira-kira 2 batu dari Mekah. Jadi Nabi sebelum pergi atau sebelum khalwah tadi atau sebelum uzlah, Nabi membawa bekalan menuju tempat uzlahnya atau tempat khalwahnya. Bekalan Nabi bukan sedikit kan, bekalan untuk 1 bulan. Nabi khalwat ni kadang 30 hari, lama kadang 2 bulan. Padahal masa tersebut Nabi sudah berstatus suami atau seorang ayah daripada anak-anaknya. Tapi macam mana kesabaran Sayyidatina Khadijah mengerti tentang keistimewaan yang ada kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Sampai-sampai Sayyidatina Khadijah sendiri bila lama tak balik Rasulullah ini, kemudian difikir bekalan mungkin habis, Siti Khadijah yang hantar bekalan. Itu Siti Khadijah. Kalau isteri kita balik lambat, datang polis jemput kita. Siap sudah kan, siap kena macam-macam lah kena. Mana lambat ni? Dah 1 jam tak balik-balik. Ini Nabi 30 hari tak balik. Tapi ialah, Nabi bukan maknanya cuai, lalai kepada hak-hak isteri. Tak, hak isteri ada. Maksudnya nafkah, apa semua keperluan anaknya. Nabi sudah penuhi, dah sediakan, dah siapkan semuanya. Jadi bukan ditinggal macam tu saja. Awak tawakal kepada Allah, saya nak dakwah dulu. Tinggal 10 hari. Beras tak ada kat rumah, duit pun tak ada. Lepas tu nak makan tanah isteri dia. Ya haram jadinya. Jangan sebut. Iya, maksudnya tak semuanya, karena tak semuanya. Ada sebahagian daripada mereka ada yang bagi nafkah, ada yang tak memang. Ya, ada yang iyalah yang mampu tu ada kemampuan, yang kaya ya. Alhasil manusia lah, tak semuanya ya. Tapi perlu ketahui ya, dakwah ini hukumnya fardu kifayah istilahnya. Sebab dah ramai kan yang dakwah. Bahkan keluarga itu sendiri hukumnya wajib fardu ain, lebih didahulukan. Jangan kita saja-saja nak dakwah sedangkan rumah kelaparan, dosa dapat kita. Dah boleh dapat dosa. Melainkan si isteri atau keluarga di rumah tadi ridha dengan keadaannya. Jadi Nabi membawa bekalan 1 bulan. Kemudian Nabi pergi ke Jabal Nur dan masuk ke Gua Hira. Gua Hira ini merupakan gua yang panjangnya 4 hasta. Panjangnya ya, maksudnya panjang ni apa? Dalamnya. Dan lebarnya 3/4, tak sampai 2 hasta. 2 hasta kurang suku. 2 hasta kurang suku. Ya 2 kali. Macam ni kot lebar. Sudah masuk dah. Sudah masuk tinggi kan. Mengikut ukuran sekarang. Mengikut 4 hasta ke dalam, lebar tu 1/3/4. Tak sampai 2. 2 kurang 1/4. 2 kurang 1. Jadi kecil kan. Dan elok-elok kalau pergi sekarang ni, ada skamer juga di sana. Di mana-mana ada skamer kan, tapi bukan orang Arabnya.
Dia orang Afrika, orang India kadang, Pakistan macam tu. Kan? Ambil gambar, kan? Ambil gambar ni kita dibagi apa nama? Eagle. Kalau orang Saudi kan ada yang merah, kemudian ada tali, ada hitam tu kan. Jadi diletak, dipasangkan kat kita, kemudian dah handsome apa, jap saya nak ambil gambar. Gambar tu di print, istilahnya terus siap macam tu, terus kita diminta kadang 500, 200 lah. Scam. Kalau tak bayar, ya macam mana aku sudah ini sewa ni. Maksudnya dia punya itu sewa, gambar pun dakwat dia atau apa dia punya kena bayar. Mula-mula dia nak tolong, diam, cantik, view cantik pemandangan kan, terus dia ambil gambar. Ini pakai ni supaya nampak di Arab sikit kan, contohnya. Last sekali kena bayar. Dan dia orang bukan seorang. Ada geng dia. Jadi ada geng yang bagian mengugut, bagian macam tu. Lebih kurang di Mekah, di mana? Depan Kaabah tu kan, masa tersebut. Jadi kat mana-mana sama juga. Ada manusia yang tak bertanggungjawab kan. Alhasil gua ini kalau kita tengok sangat kecil kan, nak masuk kecil pun dalam. Dan perlu diketahui gua ni tak ada aircon. Tak ada kipas. Jadi kalau siang hari atau malam memang sejuk. Malam atau siang sejuk. Isteri Rasulullah SAW sentiasa memberi sokongan kepada baginda SAW, yakni Sayyidina Khadijah ini. Rasulullah SAW menetap di Gua Hira selama sebulan pada bulan Ramadan. Ikutkan di sini kan. Memang kebanyakan Nabi menetapnya 1 bulan. Rasulullah memberi makan kepada orang miskin yang datang kepadanya. Bila ada orang tengok, mungkin orang tengah mengembala kambing apa semua, atau musafir, tengok ada gua, mungkin hujan nak berteduh, kan datang kadang. Atau saja-saja nak ada orang ketat nak tengok perlu makanan, Nabi bagi makanannya. Rasulullah SAW menghabiskan masa dengan beribadah dan berfikir mengenai alam sekeliling. Ibadah di sini yang dimaksud adalah tafakkur. Tafakkur sa'atan afdalu min ibadati sanatin. Satu saat atau satu masa, sekejap masa ni kita bertafakkur dan mendapatkan kebesaran Allah SWT dengan tafakkur kita, itu lebih afdal daripada ibadah setahun yang tak ada merasa nak besarkan kepada Allah. Solat saja, tapi tak ada rasa nak membesarkan kepada Allah SWT dalam dirinya. Ada tafakkur yang dengan tafakkurnya dia sedar Allah Maha Besar, Allah Maha Mampu, Allah Maha Kuasa. Tafakkurnya. Paling mudahnya apa? Ya kita tafakkur kalau kat sini mungkin tengok laba-laba. Kan? Laba-laba ini dia tak pergi mana-mana. Dia tak pergi office, dia tak pergi pasar, tapi makanan dia datang sendiri. Macam mana Allah tadbir makanan dia. Dan subhanallah makanan dia terbang. Dan dia sendiri tak terbang. Istilahnya kadang rezeki itu akan datang tak ikut kemampuan orang. Tapi itu adalah ketentuan daripada Allah SWT. Sama dengan cicak juga. Cicak mana ada nak pergi mana-mana. Datang sini je. Allah buat datang dia. Ikan pun seperti itu juga. Di air je. Tapi rezeki dia ada keluar daripada tanah. Istilahnya tafakkur dan banyaklah. Kalau Imam Haddad menjelaskan dalam bab ini atau Imam Ghazali lebih terperinci tentang bab tafakkur itu sendiri. Memang digalakkan. Jadi diisi oleh Rasulullah SAW masa di Gua Hira dengan beribadah, berfikir mengenai alam semesta ini. Sampai sekarang masih ada. Syariat mau dia semayang puasa tak ada. Oh, masa itu tak ada. Belum. Ini belum diangkat menjadi nabi, belum lagi. Maka Rasulullah SAW menyadari bahawa di sebalik kejadian alam ini ada kekuasaan yang mewujudkannya. Ini hasil tafakkur Rasulullah akhirnya memberikan kesimpulan bahawa alam ini tidak berada dengan sendirinya. Pasti ada yang menciptakan.
Baik, Rasulullah SAW merasa tidak yakin dengan pegangan kaum baginda SAW yang mengamalkan akidah-akidah syirik serta gambaran yang teraba-raba. Mungkin buat macam ni, mungkin buat macam tu. Sayangnya waktu itu baginda SAW tidak mempunyai jalan yang jelas maupun cara tertentu serta hala tuju yang dapat memberinya ketenangan dan kepuasan. Sebenarnya tindakan Rasulullah SAW mengasingkan diri di Gua Hira merupakan salah satu perencanaan Allah SWT ke atas baginda SAW sebagai persiapan menghadapi satu urusan yang sangat besar, yakni membawa syariat Allah Subhanahu wa taala. Baik. Mana-mana jiwa pun yang berperanan untuk mempengaruhi kehidupan manusia dan menukar kebiasaan mereka ke arah yang lain mestilah berkhulwah. Bahasanya di sini berkhulwah atau bersendiri terlebih dahulu untuk jangka waktu tertentu. Mengasingkan diri dari segala hiruk pikuk dunia dan kesibukan hidup ini. Khulwah atau yang kedua ini disebut uzlah. Atau ulama mengatakan sama saja antara khulwah dan ada uzlah. Bahkan para salaf-salaf kita pun ramai mereka yang khulwah. Ketika mereka sudah umur 40 tahun, sebagian mereka tak berdakwah sudah. Sebab mereka sudah mendidik anak muridnya, anak-anaknya sudah alim, majlis mereka digantikan oleh anak-anak mereka. Jalan. Dan mereka banyak bersendirian, maksudnya berkhulwah, beribadah kepada Allah SWT. Termasuk seorang Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf di Indonesia ni, 20 tahun dia khulwah dalam bilik, tak keluar mana-mana. 20 tahun. Macam mana solat Jumaat? Ya, mula-mula solat Jumaat, lalas sekali, wallahu a'lam dia keadaannya macam mana, sebab solat Jumaat ni kan diwajibkan kepada lelaki yang sedar. Yang sedar, kalau tak sedar kan tak wajib solat Jumaat. Istilahnya. Itu wallahu a'lam. Solat Jumaat ya solat Jumaat mungkin. Tapi masa tersebut beliau tak nak keluar. Akhirnya yang mengeluarkan adalah ulama daripada Yaman tu disuruh keluar untuk berdakwah. Dan banyak karomah yang didapatkan oleh beliau ni, Abu Bakar Muhammad As-Segaf. Istilahnya memang orang kalau nak dakwah selalunya mengasingkan diri dulu. Mengasingkan diri kat mana? Ya paling kurang di pondok lah. Di pondok kan, ada di pondok jauh daripada kehidupan dunia ni, kemewahannya, makanannya apa semua, di sana mujahadah. Tapi sekarang susah nak jumpa, di pondok ada handphone, jumpa dunia kat mana-mana. Jadi kurang keramat sudah. Kurang mantap istilahnya. Begitulah Allah Subhanahu Wa Taala jiwa tersebut mesti melepaskan diri terlebih dahulu dari sebarang keinginan kecil manusia yang menyibukkan kehidupannya. Begitulah Allah SWT merencanakan untuk Nabi Muhammad SAW perbekalan sebelum memikul amanah yang sangat besar yang akan merubah keadaan di muka bumi serta membetulkan garisan sejarah. Allah Subhanahu Wa Taala merencanakan agar Nabi Muhammad SAW beruzlah dalam masa 3 tahun sebelum mengangkat Rasulullah dengan tugas kerasulan. Selama 3 tahun. Semasa tempoh beruzlah ini, Rasulullah SAW memperuntukkan masa sebulan dalam setahun untuk berkelana sambil menghayati kejadian alam di samping mencari-cari rahasia yang tersirat di sebaliknya. Apabila telah diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, akhirnya sampai masa untuk Rasulullah SAW berurusan dengan rahasia tersirat itu, yakni masa turunnya wahyu. Nanti ini mula-mula Nabi Muhammad SAW dijumpai oleh Jibril dengan bentuk asli daripada Jibril, ya, bentuk asli daripada Jibril yang mana disabdakan oleh Nabi Jibril ini memiliki 600 sayap. 600 sayap. Kalau di Quran kan uli ajnihatin masna wa sulas masna wa sulas wa ruba' kan. Memiliki sayap 2, para malaikat ni 3, ada 4, ada yang lebih. Bahkan dalam hadisnya Jibril memiliki 600 sayap. Bahkan Jibril lah yang bagian menyiksa kaum-kaum terdahulu. Kaum-kaum terdahulu. Jadi Jibril ni yang bagian. Kaum Lut contohnya. Kemudian siapa nama Fir'aun. Kaum Lut diangkat dengan satu sayapnya
ya, sampai ke langit. Sampai suara anjing tu boleh didengar oleh malaikat langit. Kan kaum Lut yang gay tu kan, ada lesbi, ada gay semua, diambil kaum Sodom kan, di Jordan kan. Diambil satu kawasan tu, diangkat ke langit sampai kata penghuni langit tu boleh dengar suara anjing tu dekat sangat. Kemudian dibalik. Tinggi sangat, kemudian dilepas, dibalik. Oleh sekarang laut tersebut menjadi laut paling masin ya, paling kuat kadar garamnya, bukan kadar gulanya, baik kadar garam dia. Jadi orang boleh mengambang sini, tak boleh tenggelam. Tak boleh tenggelam. Jadi tempat pelancongan. Padahal kita makruh sebetulnya. Kalau kita mandi di perigi atau di laut, di sungai, tempat murkanya Allah zaman dulu, jangan pergi tempat-tempat macam ni. Itu Allah murka. Kenapa kita suka kat tempat Allah yang Allah murkai? Walaupun kita iktibar niat kita untuk melihat keadaan. Ambil yang iktibar lain saja, Mekah Madinah je. Istilahnya iyalah di dalam kitab dimakruhkan. Contoh perigi-perigi yang Allah murka kan, seperti perigi Barhut ke apa semua, tak perlu pergi kat sana. Tempat-tempat yang Allah murka zaman dulu, kita makruh, bukan haram, makruh. Makruh. Sebab kenapa? Itu kesan kemurkaan Allah dulu di sana. Kaum Samud tu yang menara-menara dibuat tu tak boleh pergi. Di kaum Samud, Jordan tu ya. Jordan juga kan. Yang bangunan dalam batu. Iyalah, sebab kaum Samud. Ya banyak ya peninggalan-peninggalan ya. Maksudnya kesan-kesan yang Allah murka dulu. Itu dimakruhkan. Tapi cantik, memang cantik. Walaupun laut mati ni kan. Apa? Dead Sea, bukan Live Sea. Yalah, laut mati tu kan. Laut mati kan cantik dia. Tenang kan. Terapung gitu. Lumpur-lumpur yang dijual kat kedai tu. Ya. Lumpur Untuk emas, buat emas. Nak buat apa? Masker. Buat emas. Oh ini buat awet muda supaya tak mati kulitnya. masker. Supaya tak kedut macam tu. Ya boleh. Maksudnya ya kiranya kalau ada manfaat, semua benda kalau ada manfaatnya dan itu milik si penjual ya boleh dijual. Kalau setakat kita beli tanah saja tak ada manfaat, tak sah untuk dijual sebab syarat barang yang dijual tu ada manfaat. Kalau orang yang beli jengkrik tak sah, nak buat apa jengkrik? Nak suara ya kalau ada suara, kalau tak ada suara nak buat apa? Makan burung, mungkin ada manfaat. Itu pun masih khilaf. Jadi barang-barang yang dalam fikah ya. Dalam fikah kan seperti itu, syarat barang-barang yang boleh dijual adalah ada manfaat dan mampu diserahkan serta suci. Serta dimiliki oleh penjual. 4 syarat ni kena ada, baru barang tu sah dijual. Kalau memang laut tu milik dia, bukan laut, apa nama? Lumpur laut ya. Lumpur tu. Lumpur laut tu milik dia ya boleh dijual, dibeli. Kalau ada manfaat ya. Baik. Piramid tu macam mana Ustaz? Piramid tu Fir'aun ya. Itu peninggalan ya. Yang dimakruhkan tu dimakruhkan pergi ke tempat yang Allah murka ke tempat tersebut. Seperti Fir'aun dan bangunan tadi, bangunan di Jordan tu adalah peninggalan. Peninggalan. Bahkan di zaman Harun ar-Rasyid kan, kalau tak silap zaman Harun ar-Rasyid ketika di mana Parsi kan, di Parsi kan ada istana yang gugur ketika Nabi lahir. Karena dihancurkan juga tu dia punya tiang-tiang tu. Kata jangan hancurkan. Ini peninggalan menunjukkan kebesaran Nabi. Sebab ini gugur sebab lahirnya Nabi. Walaupun peninggalan suruh dikekalkan. Istilah yang dimakruhkan tu bukan peninggalannya. Bukan peninggalannya. Tapi tempat yang Allah murka kepada tempat tersebut.
Laut Merah ya. Laut Merah. Baik. Jadi Jibril ni memang pemimpin malaikat lah kan. Pemimpin malaikat, penghulu para malaikat. Semua hormat kepada Jibril alaihissalam ni. Apabila genap umur Rasulullah SAW 40 tahun, yakni usia kematangan, dikatakan bahawa para Rasul diutuskan pada peringkat ini. Ada yang mengatakan 40 tahun 5 bulan 6 hari. Tapi khilaf lah, kita tengok sejarah sini 40 tahun boleh sebut. Ada 40 tahun 5 bulan 6 hari setabatnya. Alhasil 40 tahun ni menjadi kunci sebetulnya, menjadi kunci. Bukan untuk Nabi saja. Nabi tidak diangkat melainkan umur 40 tahun. Semua Nabi ni kebanyakan diangkat ketika umur 40 tahun. Bahkan para aulia Nabi para aulia Allah Subhanahu Wa Taala juga akan diangkat pada usia 40 tahun. Oleh itu Imam Syafi'i ketika umur 40 tahun beliau bawa tongkat kan. Bawa tongkat bukan buat nak tua, buat tua Imam Syafi'i tak, supaya dia ingat mati, jap lagi aku mati ni. Tongkat ni maknanya kelemahan, kalau dah lemah jap lagi mati. Imam Syafi'i bawa tongkat umur 40 tahun. Dan dalam satu hadis kan, bila seseorang sudah umur 40 tahun dan keburukannya tidak mengatasi kebaikannya, maka masa syaitanu ala wajhih, akan menyapu syaitan, mengusap mukanya dan berkata hadza wajhun la yuflih. Ini wajah tak berjaya sudah. Kalau 40 tahun tak taubat istilahnya, atau tak ada keinginan nak kembali kepada Allah, ini tanda sudah ini, tanda celaka. Jadi 40 tahun ada rahsia di umur di angka 40 tahun ni. Apabila genap umur Rasulullah SAW 40 tahun usia kematangan, dikatakan bahawa para rasul yang diutuskan pada peringkat umur ini, yakni umur 40 tahun. Jejak-jejak kenabian mulai memancar dan bersinar pada diri baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang dimaksudkan dengan jejak-jejak ialah mimpi Rasulullah kan, mimpinya Nabi. Jadi wahyu ini turun kepada Nabi ada beberapa cara kan. Ada beberapa cara. Bukan semestinya Jibril datang terus. Tak, ada kalanya wahyu yang pertama turunnya dengan ru'yatus salihah. Wahyu ni turun kadang dengan mimpi baik. Dan wahyu seperti ini kekal sampai kiamat. Bahawa Nabi bersabda kan, mimpinya orang mukmin adalah hak, betul. Seperti wahyu seorang nabi. Kadang kita mimpi orang mukmin, kan? Ada seorang mukmin ni mimpi anak dia balik, hilang tak balik hilang ke atau belajar ke, dia rindu, anak dia balik. Esok betul anak dia depan rumah. Betul mimpinya contohnya. Atau dia mimpi disembuhkan dalam mimpinya. Ada siapa menyembuhkan. Last sekali di scan atau pergi kat doktor, cek sembuh. Orang mukmin tapi kan. Mukmin ni maksudnya orang yang tak berdusta, kan, jujur dan taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi wahyu itu turun dengan mimpi. Ada kalanya wahyu itu turun dengan melalui Jibril alaihissalam. Jibril alaihissalam menyerupai manusia. Jibril ni datang kepada Nabi, kadang menyerupai manusia. Oleh dalam satu hadis kan ada seorang sahabat nama Dihyah Al-Kalbi. Dihyah Al-Kalbi ini dikatakan oleh Nabi, sesungguhnya Jibril kalau datang kepadaku dalam bentuk manusia, muka dia. Dihyah Al-Kalbi. Seperti hadis Jibril yang Jibril buat tanya kepada Nabi, mahwal Islam, kan tanya kan dalam mahwal iman, mahwal ihsan. Itu kan Jibril bentuk manusia. Akhirnya Nabi tanya, adakah kalian tahu siapa yang datang sebentar tadi? Rasul Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Sesungguhnya dia adalah Jibril yang mengajar kepada kalian. Jadi Jibril kadang bentuk manusia, yang cara yang ada kalanya Jibril bentuk aslinya. Dalam bentuk aslinya. Ini wahyu yang pertama ni. Jadi ada mimpi, ada Jibril bentuk manusia, ada bentuk asli,
Dan juga ada langsung wahyu ni turun kepada diri baginda. Jadi tak ada tak melalui perantara Jibril. Terus wahyu diturunkan. Jadi Nabi istilahnya tak tahu nak buat apa, Allah terus turunkan wahyu. Tak melalui perantara Jibril. Jadi yang keempat. Kemudian yang kelima, turunnya wahyu yang kelima, kadang ada suara macam suara lonceng. Bukan loncengnya orang India. Suara lonceng, ini yang paling berat. Wa huwa asyad lin Nabi dikatakan. Dan ini yang paling berat Nabi. Sampai Siti Aisyah mengatakan, bila Nabi terima wahyu jenis yang ini, maka di musim sejuk Nabi itu berpeluh. Nabi itu berpeluh. Dengan cara, ada dengar suara yang Nabi lah yang dengar kan. Suara itu seperti macam tu suaranya. Tapi Nabi itu faham apa yang disampaikan tersebut. Dan itu yang berat pada Rasulullah. Sampai Nabi berpeluh. Dan Jibril pun kalau bentuk aslinya pun sempat ketakutan juga Nabi. Yang sempat terkejut kan. Sampai berkata kepada Siti Khadijah, Zamiluni. Bagi selimut aku ketakutan deh. Nanti kita akan baca. Baik, yang keenam, cara turunnya wahyu itu adalah dengan direct terus daripada Allah ke Rasulullah SAW. Ini mengenai Isra Mi'raj. Isra Mi'raj. Kita kan dapat perintah solat, tak ada melalui perantara Jibril. Terus daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu cara-cara turunnya wahyu. Cara-cara turunnya wahyu. Oleh Nabi kalau mimpi, seperti Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dapat wahyu, untuk dapat wahyu perintah menyembelih anaknya kan dari mimpi kan, daripada mimpi. Dan selepas beberapa kali mimpi, akhirnya Nabi Ibrahim percaya itu daripada Allah, disembelih. Kemudian Allah berfirman, wa fadainahu bidibhin azim, dan aku tukar dia anaknya itu dengan sembelihan yang besar. Jadi ada dengan mimpi, ada dengan terus datang, ada Jibril itu bentuk Jibril, ada bentuk manusia. Ada direct daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ada terus kepada dada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Mimpi. Rasulullah SAW pada tempoh ini tidak bermimpi melainkan mimpi-mimpi yang terang dan nyata. Seperti terang dan nyatanya suria pagi. Yang ini cahaya pagi kan. Suria ni mata suria kan, atau matahari tu. Matahari suria. Betul kan? Ini ada cikgu sini. Kan matahari suria disebut kan? Betul kan? Matahari suria pagi. Tapi suria ni lebih ada manfaatnya. Matahari atau suria macam tu. Tak boleh matahari suria. Tapi suria ni lebih tidak menyakiti. Terang dan tak menyakiti. Suria. Bukan suria gudang garam tu kan. Itu menyakiti tu. Yang awalan tu lah, yang pagi yang baru nak matahari suria yang bila baby ada kuning kita bukan kita jemur. Sebelum pukul 10 kalau jam sini. Anak siapa pula kadang kan? Kalau jemur lama sangat ini anak siapa pula depan rumah ni? tinggal si sadar. Jadi sadar. Tersadar. Baik, hal ini Rasulullah SAW alami selama 6 bulan. Mimpi ini adalah satu bahagian daripada 46 bahagian kenabian. Sampai sekarang ya. Sampai sekarang istilahnya kalau ada orang mimpi bercerita kepada kita, bukan cerita peristiwa dia, tapi malam tadi saya mimpi awak macam ni. Awak nak buat kerja ni ke? Dalam mimpi saya jangan buat. Kalau orang ni orang baik contohnya, kita kenal dia baik apa semua, kita boleh percaya dia. Kita boleh percaya dia. Tapi kalau penipu, awak nak buka ni kan, kedai kan hari ni kan. Oh jangan, saya mimpi malam tadi kedai awak akan kebakaran. Tapi dia penipu, kita tak percaya pun tak apa. Tapi kalau orang mukmin, contohnya kita tolong doakan kan.
Kan kadang ada orang itu doakan saya nak buat macam ni, saya nak buat seperti ini, didoakan. Dalam sekali malam tu dia doakan betul, mimpi masa tidurnya. Oh, ada kabar gembira buat macam ni kan. Kita boleh ikut. Bahkan kita sendiri kadang mimpi yang betul juga kan. Pada bulan Ramadan tahun ketiga, Rasulullah SAW beruzlah di Gua Hira. Sampailah kehendak Allah untuk melimpahkan rahmatnya kepada penduduk bumi. Maka Rasulullah SAW dianugerahkan kenabian, dilantik menjadi seorang Nabi, di mana Jibril turun kepada Rasulullah SAW membawa ayat-ayat Al-Quran. Berdasarkan kepada bukti-bukti, memungkinkan kita untuk menetapkan hari bersejarah itu berlaku pada 21 Ramadan. Ini permulaan wahyu, mengikut pendapat sini. 21 Ramadan, hari Isnin. Memang Nabi lahir hari Isnin, diangkat Nabi menjadi hari Isnin, semuanya hijrah hari Isnin sampai hari Isnin, dan Isnin ini istimewa bagi Rasulullah. Hari Isnin bersamaan 10 Ogos 610 Masihi. Ketika itu usia Rasulullah SAW secara tepatnya ialah 40 tahun perkiraan bulan, 6 bulan 12 hari ikut pendapat ini. Iaitu kira-kira 30 tahun Syamsiah, perkiraan matahari 3 bulan dan 12 hari. Oh, jauh bedanya ya. Jadi kalau tahun Hijrah 40 tahun Nabi. Kalau tahun Masihi umur Nabi 30 tahun. Sekarang kita kan umur kita Masihi kan. Itu berkurang. Sebetulnya kalau kita nak hijrah, tua kita sudah. Sekarang 30 boleh umur 40. Yang 60 boleh 70 lebih sana. Kalau yang hijrah tu. Bila Syawal kita ikut Hijri. Nak beraya. Yaitu kira-kira 30 tahun Syamsiah perkiraan matahari 3 bulan dan 12 hari. Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan satu kisah berkaitan peristiwa kerasulan ini yang menjadi obor menerangi kegelapan manusia dari kekufuran dan kesesatan. Obor dari cahaya ketuhanan ini berjaya merubah corak kehidupan manusia serta sejarah. Siti Aisyah radhiyallahu anha berkata, permulaan wahyu yang diturunkan kepada Rasulullah SAW ialah mimpi-mimpi yang baik semasa tidur. Rasulullah SAW tidak bermimpi, melainkan mimpi itu sangat jelas, sejelas suria pagi. Yakni matahari pagi. Kemudian timbul keinginan Rasulullah SAW untuk bersendirian. Ini mengikut riwayat Siti Aisyah. Siti Aisyah ini belum dikawin masa Nabi berlakunya. Ini cerita daripada Rasulullah SAW bercerita kepada Siti Aisyah. Istilahnya memang banyak riwayat tentang bab ini. Kemudian Nabi timbul keinginan daripada Rasulullah untuk bersendirian. Lalu Rasulullah bersendirian di Gua Hira, beribadat di dalamnya beberapa malam sebelum kembali kepada istrinya mengambil bekalan. Setelah habis bekalan, Rasulullah SAW kembali semula kepada Khadijah untuk mengambil bekalan seperti sebelumnya. Akhirnya datanglah kebenaran kepadanya ketika Rasulullah SAW sedang berada di Gua Hira. Datanglah malaikat Jibril, kemudian Rasulullah SAW datanglah malaikat Jibril kepada Rasulullah SAW dan berkata, Iqra. Iqra. Bacalah ya Muhammad. Nabi tak pandai baca. Kan Nabi ni ummi kan. Ummi yani la yasunul kitabah walal qiraah. Tak pandai menulis, tak pandai baca. Itu untuk baginda Nabi itu satu kelebihan. Satu mukjizat. Nabi tak pandai baca, tak pandai tulis, satu kelebihan. Tapi kalau ada umat Nabi tak pandai baca, tak pandai nulis, itu kebodohan. Itu kekurangan atau kecacatan lah dalam hamba tersebut. Dan Nabi tak suka. Nabi lebih suka kepada sahabat-sahabat yang pandai baca, banyak bahasa. Kan ketika ada tawanan-tawanan perang orang kafir, Nabi tangkap, ada sebagian mereka ada kemahiran dalam bahasa. Akhirnya mereka suruh mengajar sahabat bahasa. Ada kemahiran menulis. Akhirnya disuruh belajar sahabat menulis. Bila ada sahabat yang dah pandai menulis, pandai bahasa, kau akan aku lepaskan tawanan sebagai tebusan. Tawanan. Jadi Nabi menyukai umat yang multi skill macam itulah, banyak kemahiran. Ya. Baik, Nabi untuk Nabi sendiri itu adalah satu mukjizat.
Jadi ummi itu mukjizat kepada Nabi kan. Macam mana Nabi tak boleh baca, boleh keluarkan Al-Quran. Tak boleh tulis, boleh orang tu menulis ayat Al-Quran itu sendiri. Sebab menjadi tuduhan nantinya. Patutlah Nabi memanglah Nabi pandai menulis atau pandai baca, dia hasil membacanya. Kemudian dia karang sendiri. Macam ni boleh tertolak sudah. Nabi tak pandai baca, juga tak pandai tulis. Kemudian Iqra, mana Iqra tadi? Bacalah. Rasulullah SAW menjawab, ma'ana biqari'in, atau aku tidak tahu membaca. Ya Rasulullah jujur ya, memang tak tahu baca. Kata Rasulullah SAW, lalu Jibril memelukku sehingga aku merasa sangat sesak. Dikatakan suruh perintahnya 3 kali. Iqra, aku tak pandai baca. Ya. Iqra, tak pandai baca. Akhirnya dipeluk oleh Jibril. Kemudian dilepaskannya aku sambil dia berkata lagi, bacalah. Aku menjawab, aku tidak membaca. Lalu dipeluknya kali ketiga, ini kali ketiga juga ni. Kemudian dilepaskannya seraya berkata, bacalah wahai Muhammad, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Turun surah Iqra sudah. Bacalah wahai Muhammad dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Khalaqal insana min alaq. Dia menciptakan manusia daripada segumpal darah. Bacalah Tuhanmu Maha Pemurah. Iqra wa rabbukal akram. Ini maksud surah Al-Alaq 1 sampai 3. Ayat 1 sampai 3. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. 3 ayat ya. 3 ayat. Baik. Dia tak suruh baca bismillah suruh baca terus surah ni ya. Terus Iqra. Sebab kewajipan baca bismillah bukan ayat yang pertama. Bahkan ada surah bismillah itu dalam surah Sulaiman ya. Surah apa? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim itu kan. Oleh sebab ada perbezaan pendapat para ulama. Adakah bismillah itu pembuka atau pemulaan ayat setiap ayatnya atau tak? Syafi'i mengatakan bismillah adalah permulaan ayat. Permulaan ayat pada setiap surah, melainkan surah Baro'ah atau Taubah tu. Baro'atu minallah ya. Oleh mazhab Maliki dia katakan surah bismillah ini bukan permulaan. Oleh mereka solat tak baca bismillah. Mereka tak wajib baca bismillah. Baca terus alhamdulillah. Kita Syafi'i berpendapat bahawasanya ya semua ada hadisnya ya. Semua hadisnya sama-sama ada dalilnya. Jadi kalau kita baca Al-Fatihah ketika solat ni tak baca bismillah tak sah. Sebab kurang Fatihah kita. Kena ulang Fatihahnya dan baca bismillah itu. Maliki sah. Dan nanti kalau jadi makmum di mana? Di Mekah, ya kita husnuzon saja. Sebab mengikut Maliki memang tak wajib tapi mereka sunnah. Sunnah mengucapkan bismillah. Sebab ada kaedah fikah kan disebut khurujul khilafi mustahabun. Keluar daripada khilaf itu mustahab, disunahkan. Sunnah hukumnya. Baik, lalu Rasulullah SAW pulang dengan perasaan yang gemetar. Apabila sampai kepada Khadijah radhiyallahu anha, Rasulullah SAW berkata, selimutkan aku, zamiluni, selimutkan aku. Maka Rasulullah SAW pun diselimuti sehingga hilang keresahannya. Rasulullah SAW berkata kepada Khadijah, apa yang terjadi kepadaku? Rasulullah ketakutan ini, tak tahu dia siapa yang datang kepadanya. Ya, dengan malaikat Jibril menampakkan bentuk aslinya ni, malaikat Jibril ni. Menampakkan bentuk aslinya. Dikatakan Jibril ini daripada bawah tanah sampai ke atas tu, itu tertutupi semua oleh Jibril. Macam mana peluk Nabi? Takutlah Rasulullah. Dipeluk macam sayap. Ya wallahualam bentuknya kita kalau nak lukis susah juga 600 sayap kan. Jadi sayap, selalunya sayap tu kanan kiri. Lepas tu depan belakang. Set sini pula, atas bawah. Jadi semua sayap macam ni. Tak mungkin lah macam tu. Tapi kita tak tahu. Adakah sayap tu 2, kemudian ada sayap lagi. Kan? Sayap tu bercawang, ada sayap lagi terus. Wallahualam. Nabi saja yang tahu bentuk asli Jibril.
Dari segi akal kita lah. Buruk. Tak, dari segi akal kita, gua yang Oh, goa. besar, Iyalah. dari segi akal lah. Dia macam, Yalah, kalau ikut-ikut akal, dia susah lah nak masuk ke ini kan. Macam mana nak peluk Nabi, gua tu kecil, bukit tu kecil kan. Tapi kan, iyalah, akal kita. Tapi cahaya, Jibril tu cahaya kan. Jadi boleh, seperti cahaya kan boleh tembus juga. Kemudian Nabi akhirnya risau, kan? Ketakutan, adakah itu jin yang akan menyakiti Rasulullah SAW. Ini ketakutan Nabi ini terobati dengan kata-kata Sayyidatina Khadijah. Dia pandai menenangkan perasaan suaminya, perasaan baginda. Kemudian, mana tadi? Baik, apa yang terjadi kepadaku? Rasulullah SAW menceritakan kepada Khadijah radhiyallahu anha apa yang berlaku kepadanya. Rasulullah SAW berkata, aku bimbang sesuatu yang tidak baik berlaku kepadaku. Sebab tak kenal lagi dengan Jibril. Lantas Khadijah radhiyallahu anha menyahut, tidak sekali-kali demi Allah. Dia sekali-kali tidak akan mempersiakan kamu. Allah maksudnya, Allah tidak akan mencelakakan kamu atau menyia-nyiakan kamu. Kerana engkau seorang yang suka menghubungkan tali persaudaraan. Disebutkan kebaikan Nabi oleh Siti Khadijah untuk menenangkan jiwa Rasulullah. Engkau ni orang yang suka bersilaturahim, menanggung bebanan orang yang susah, menolong orang fakir, memuliakan tetamu, dan engkau selalu membantu sebarang perkara kebenaran. Jadi perbuatanmu semuanya baik, tak akan perkara tak baik akan berlaku kepadamu. Siti Khadijah bijak kan. Istilahnya memang betul, orang baik tak akan terkena benda yang tak baik. Kan? Kalau kita nak datang sesuatu kepada kita yang baik-baik saja, ya jadilah orang baik. Ma jazaul ihsan ilal ihsan. Tidaklah balasan kebaikan melainkan adalah perkara yang baik. Kemudian Khadijah radhiyallahu anha membawa Rasulullah berjumpa Waraqah bin Naufal. Waraqah bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza, iaitu sepupu Khadijah radhiyallahu anha. Ini merupakan padri juga ya, yang tahu tentang kitab Taurat. Waraqah menganut agama Nasrani, Injil ni mana? Semasa jahiliyah. Beliau ni pandai juga bahasa Ibrani, bahasa Taurat, ya. Bahasa Ibrani, bahasa Taurat. Beliau menulis kitab dalam bahasa Ibrani dan kandungan kitab Injil yang beliau tulis sebanyak dikehendaki oleh Allah SWT. Suka menulis dia. Kemudian Waraqah ialah seorang yang telah tua dan buta pula. Macam mana dia buta boleh menulis? Itu kelebihan pada Waraqah bin Naufal. Kemudian Khadijah radhiyallahu anha berkata kepadanya, wahai sepupuku, dengarkan apa yang Muhammad akan ceritakan. Dengarkan apa yang suamiku ya, Nabi Muhammad SAW akan ceritakan. Waraqah berkata kepada Rasulullah SAW, hai Muhammad, apa yang kau lihat? Rasulullah SAW pun menceritakan apa yang dialaminya kepada Waraqah. Kemudian Waraqah berkata, inilah namus. Namus ini, yakni namus yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Musa AS. Namus ini ada khilaf. Ada mengatakan namus ini adalah Jibril. Jibril yang Allah turunkan juga kepada Nabi Musa AS. Ada yang mengatakan namus adalah syariat. Ini adalah syariat yang Allah juga turunkan kepada Nabi Musa. Walaupun tak sama. Yang ini syariat Allah yang memang diturunkan kepada nabinya. Jadi ada dua tafsiran mengenai kalimat namus. Alangkah baiknya kalau aku masih muda, jadi Waraqah ni yakin bahawasanya engkau adalah calon nabi atau telah diangkat menjadi nabi seperti Nabi Musa dalam Taurat kan. Coba dia baca. Nabi Musa. Maka berazam Waraqah bin Naufal ini untuk membela Nabi, menyokong Rasulullah. Lalu dia berkata, alangkah baiknya kalau aku masih muda, alangkah baiknya kalau aku masih hidup ketika kaummu mengusirmu. Nabi terkejut juga. Macam mana saya diangkat menjadi Nabi, tapi saya dihalau, dipulaukan oleh kaum saya. Akan datanglah, ini belum berlaku lagi. Dan itulah sifat Nabi. Memang kebanyakan daripada Nabi akan dihalau oleh kaumnya. Nabi Hud sampai pergi
keluar daripada Yaman, daripada kawasannya ya. Lalu Rasulullah SAW bertanya, apakah mereka akan mengusirku? Jawab Waraqah, betul. Tidak seorang pun lelaki yang membawa seperti yang engkau bawa, melainkan dia akan dimusuhi. Ya, akan dimusuhi. Kalaulah aku masih ada pada hari engkau mengalaminya, pasti aku akan tolong engkau dengan sungguh-sungguh. Maka tidak lama selepas itu Waraqah meninggal dunia dan wahyu terhenti. Waraqah ini termasuk orang yang hadir pada pernikahan Nabi dengan Siti Khadijah. Kan sepupu Khadijah masa itu. Jadi Waraqah sendiri dah kenal dengan Nabi Muhammad. Waraqah sendiri sudah kenal dengan Nabi Muhammad SAW sebelum umur 40 tahun. Ya, Nabi kan umur 25 tahun menikah. Dah lama kenal. Baik, akhirnya Waraqah itu meninggal ya. Tidak lama selepas itu Waraqah meninggal dunia dan wahyu terhenti. At-Tabari dan Ibn Hisham meriwayatkan hadis yang menggambarkan bagaimana Rasulullah SAW keluar dari Gua Hira setelah dikejutkan dengan wahyu yang pertama. Kemudian Rasulullah SAW menyambung semula ibadahnya sebelum baginda kembali semula ke Mekah. Periwayatan Al-Tabari memberi gambaran mengapa Rasulullah SAW keluar dari gua itu. Nasnya adalah seperti berikut. Ini riwayat lain daripada Imam Tabari. Imam Tabari yakni mengatakan Rasulullah SAW menceritakan selepas menyebut mengenai kedatangan wahyu. Tidak seorang pun makhluk Allah yang paling aku benci selain penyair atau orang gila. Aku tidak berupaya memandang ke arah mereka berdua. Aku berkata sesungguhnya orang yang jauh ini, yang dimasukkan diri baginda SAW, jika seorang penyair atau orang gila, pasti nantinya akan dibicarakan sampai bila-bila oleh orang Quraisy. Biarlah aku panjat ke puncak bukit dan mencampakkan diriku hingga terbunuh agar dapat aku berlapang diri daripada menjadi penyair tadi. Kata Rasulullah SAW lagi, lalu aku pun keluar dari gua untuk melangsungkan niatku itu. Sehingga apabila aku berada di tengah-tengah bukit, aku mendengar suara dari langit yang berkata, hai Muhammad, kamulah Rasulullah dan aku adalah Jibril. Ini riwayat Imam Tabari ya. Lalu aku angkat kepalaku, tiba-tiba aku lihat Jibril dalam rupa seorang lelaki dan kakinya di ufuk langit. Kata kakinya di ufuk langit. Kata Jibril, hai Muhammad, kamulah Rasulullah dan aku adalah Jibril. Lalu aku berhenti merenung ke arahnya sehingga melupakan tujuan aku naik ke bukit itu. Aku tidak melangkah ke depan atau berundur ke belakang, kemudian aku memalingkan mukaku ke arah lain di ufuk langit. Maka setiap arah yang aku pandang, dia tetap ada di situ sebagaimana yang kulihat tadi. Aku terus saja terdiam kaku, tidak beranjak ke hadapan atau berundur ke belakang, sehinggalah Khadijah mengantar orang untuk mencariku. Puas mereka mencariku, tidak berjumpa, sehinggalah mereka pulang semula ke Mekah dan aku masih lagi tercegat di tempatku. Kemudian Jibril beredar daripadaku dan aku pun beredar pulang kepada istriku. Jadi ini riwayat Imam Tabari, turunnya wahyu. Nabi ini wallahu a'lam ya, tapi kita lebih, ini pun tidak diterangkan mana yang sahih mana yang tak sahih oleh kitab ini. Jadi kena hati-hati juga. Jadi istilahnya Nabi ini tak suka penyair dan dah macam putus asa kan. Orang bunuh diri kan putus asa kan. Jadi ini sebetulnya kurang sesuai dengan Rasulullah SAW. Jadi putus asa daripada aku hidup dengan orang seperti ini. Ya, orang-orang gila macam ni, penyair-penyair ni, penyair kan terkenal dulu, akan dikenal untuk ini kan. Akhirnya baik aku bunuh diri saja, lompat. Akhirnya ketika nak lompat itulah Jibril datang. Tak sesuai rasanya. Tak sesuai dengan diri baginda. Tapi yang masyhur yang pertama itu. Nabi khulwat, tapi semua kemudian Jibril datang. Ya. Baik. Kemudian ketika Jibril menampakkan diri, ikut Imam Tabari ni, Siti Khadijah pun merasa risau dengan keadaan Rasulullah. Risau keadaan Nabi, mengutus seseorang untuk menjemput Rasulullah melihat. Tapi dia tak nampak Rasulullah. Tak nampak Nabi. Sampai-sampai mereka pun balik, tak jumpai Nabi. Nanti Khadijah pun terkejut. Mana engkau tak jumpa? Aku ada mengutus orang tapi awak tak ada. Ya. Dikatakan apabila aku sampai kepada Khadijah, aku pun duduk bersandar di pahanya sambil mendekat pahanya. Khadijah berkata, wahai Abul Qasim, kemana demi engkau? Ya, ini kemana engkau? Kemana demi engkau? Kemana engkau? Demi Allah aku telah menghantar orang untuk mencari engkau sehinggalah mereka sampai ke Mekah dan pulang ke rumah. Aku pun menceritakan kepada Khadijah apa yang kulihat. Khadijah berkata, terimalah berita gembira, hai anak bapa saudaraku, dan
tetapkan dirimu, yakni kuatkan dirimu demi diri Khadijah yang berada dalam kekuasaannya, sesungguhnya aku mengharapkan engkau akan menjadi nabi pada umat ini. Baik. Kemudian Khadijah bangun dan pergi menemui Waraqah. Ini versi Imam Tabari kan. Waraqah untuk mengetahuinya apa yang terjadi. Waraqah berkata, Kudus, Kudus. Kalau yang tadi Namus. Dan kalau Kudus ini Jibril lah. Kudus ini suci, roh suci. Ini Jibril. Kudus, Kudus demi diri Waraqah yang berada dalam kekuasaannya. Sesungguhnya dia didatangi oleh Namus yang pernah datang kepada Nabi Musa. Namus juga. Sesungguhnya dialah Nabi kepada umat ini. Khabarkan kepadanya, tabahlah atau bersabarlah. Khadijah radhiyallahu anha pun pulang dan memberitahu Rasulullah SAW akan kata-kata Waraqah ini. Maksudnya Rasulullah tak ikut pergi menjumpai Waraqah. Khadijah saja yang pergi ini. Setelah itu Rasulullah SAW selesai dari uzlahnya dan kembali ke Mekah. Baginda SAW bertemu Waraqah. Setelah mendengar sendiri berita dari Rasulullah SAW, Waraqah berkata, demi diriku yang ada dalam kuasanya, sesungguhnya kau adalah Nabi kepada umat ini. Sesungguhnya telah datang kepadamu Namus Agung. Namus Agung, yakni maknanya Jibril sudah kalau ada kalimat agung. Namusul Akbar, yakni malaikat terbesar, malaikat penghulu malaikat yang pernah datang kepada Nabi Musa alaihissalam. Wallahu alam bisawab. Nabi dah seronok sudah. Nabi bahagia dirinya resmi menjadi seorang Nabi Allah SWT dan Rasulullah. Akhirnya Nabi merindui kedatangan Jibril itu sendiri. Lala sekali wahyu terhenti. Berikutnya ini kan wahyu terhenti. Wahyu itu tak datang lagi, Jibril tak datang. Nabi tunggu-tunggu, yakni Nabi dah bahagia, seronok, Jibril pula tak datang. Ini satu cabaran. Cabaran bagi Rasulullah. Betul ke? Betul ke kan macam tu? Ada orang berjanji kepada kita, esok saya nak bagi awak hadiah. Tunggu-tunggulah daripada pagi tunggu tak datang, 2 hari tak datang. Mungkin tak nak bagilah kot, lupa kot macam tu. Akhirnya menunggu tu kan satu pekerjaan yang paling membosankan, paling menjemukan menunggu kan. Menunggu 2 minit seperti menunggu 20 menit atau bahkan lebih. Si pekerjaan paling membosankan tu, paling jemu kan, menjemukan adalah menunggu. Dan akhirnya Nabi memang diuji oleh Allah Taala, wahyu berhenti. Ada yang mengatakan 4 hari, 40 hari, ada 4 tahun, ada khilaf nanti. InsyaAllah kita sambung pada kesempatan akan datang. Wallahu a'lam bishawab. Waraqah ini pernah dikata-kata oleh sahabat. Tapi Nabi berkata, jangan kau caci Waraqah. Waraqah sekarang telah mengatakan ya, dia tengah menikmati buah surga. Sebab kenapa? Sebab yang belum ada Nabi kan, maknanya syariat mengikut syariat sebelumnya. Nampak Nabi Isa alaihissalam. Perbezaan antara Nabi Isa dan Nabi Muhammad kurang 600 tahun. 600 tahun. 600 tahun. Nabi kan lahir 600 tahun. Itu kalau sampai kepada syariatnya ya. Kalau sampai syariatnya, kalau tak sampai mereka min ashabil fitrah dikatakan. Orang-orang yang suci. Maksudnya suci itu tak dikira dosa sebab tak ada syariat sampai kepadanya. Yang ini maksudnya di zaman Nabi Isa alaihissalam contohnya, Nabi Isa kan dakwah kepada Bani Israel saja, Bani Israel. Jadi orang-orang di luar sana kawasan, contoh di Nusantara ini dah ada orang yang mati masa tersebut dan tak sampai syariat Nabi Isa, ya mereka ashabul fitrah, dikira ahli surga juga. Berbeza kalau dah sampai dakwah tapi tak nak menyambut sahutan dakwah itu sendiri. Itu boleh jadi ahli neraka. InsyaAllah kita teruskan dengan khatam Quran ni.